Cuaca sejuk yang sedang melanda Belgium ketika ini sama sekali tidak menyekat penyerang muda sensasi negara Lukman Hakim Shamsuddin daripada menjalani latihan bersama Kevin Kotrick. Menerusi satu perkongsian di laman Instagram Kevin Kotrick Malaysia Fan, pemain berusia 18 tahun itu tetap ceria sekalipun perlu turun menjalani latihan dalam salji yang tebal dan sejuk yang melampau. Berdasarkan semakan, suhu di Kotrick ketika ini mencecah 1 darjah Celsius dan boleh turun sehingga negatif 2 darjah Celsius. Pemain-pemain begitu sukakan salji, kata laman terbabit. Beberapa keping gambar turut disertakan termasuklah Lukman dan rakan sepasukannya yang jelas tidak berdepan masalah untuk berlatih di atas permukaan padang yang diliputi salji. Good luck. Apa pendapat anda? Dah tonton, jangan lupa like, komen dan share ya. Hingga bertemu lagi pada video yang akan datang. Terima kasih.